Hai, kembali lagi ke channel Risa Kasina. So, jadi hari ni kita nak prank kawan yang nak masuk channel saya. So, sebelum tu jangan lupa tekan butang subscribe dan tekan butang loceng ya. Itu sahaja. And tekan butang like. Konten ni untuk korang juga tau. Saya memang takut sangat nak buat konten ni, tapi untuk korang saya beranikan diri. Okay guys, inilah yang saya prank dia. Sabar. Kamera. Okay, besar sikit eh. Okay. Jadi jom kita tengok apa yang saya prank. Sebentar saya prank ni ular tau. Ular masuk rumah. Tapi saya takut jugalah nak buat tu sebenarnya. Tapi ni memang satu prank untuk konten, untuk korang juga saya cuba buat. Harap tak ada ular masuk betul-betul. Ni cuma macam efek dekat Snapchat. Okay, jadi okay, jadi sabar. Untuk korang juga saya terpaksa buat macam ni ha. Jadi jom kita tengok video ni dulu. Untuk korang saya terpaksa lah buat bunyi efek ni. Okey, jadi kita kata tolong Aisyah tolong. Ini dia kata kenapa sebab video tu belum ada lagi. Jadi tolong. Lepas tu kita kata tengok video tu. Tolong kita tunjuk emoji menangis. And korang dengar ni. Ni betul ke tipu? Okey, lepas tu kita kata please. Lepas tu kita kata betul. Ada lagi. Sekejap kita rakam. Ya ke dia kata. Okey, okey, okey. Kita tahu kenapa 9. Okay. Kita tak percayalah macam tipu je. Sekejap. Okey. Ni tak tahu dia bagi YouTube datang ke mana entah. Lepas tu katanya cepatlah. Okey. Lepas tu kita kata sabar tengah loading. Dia akan tak dapat. Jadi, okay, kita tengok video ni. Okay, kita buat-buat macam dah takut eh. Video tu ni. Okay, okay. Terpaksa guna apps lain. Awak guna Snapchat tu eh. Yang awak cakap dialet lah Snapchat kan. Ayuh, jengkol kejap je. Kenapa awak tak angkat? Kita tengah kelawar. Kalau awak lambat, kita takkan kelawar lah sebab nanti ayah kita dah balik. Ayah kita bila ayah kita balik, tak boleh call. Okay, tengok video. Nanti kita akan buat lagi. Tapi kena kena balas. Memang seram. Juga efek tu. Sekali. Call. Sorry, sorry. Cepatlah Risa. Kita nak call awak ni. Okay. Kena apa waktu tu? Tak awak tutup je lah. Lagi pun ayah kita betul ke tipu ni cakap lah betul-betul. Kita banyak tunjuk emoji menangis. Biar dia percaya betul-betul.
Tapi ini betul ketipu. Katalah betul. Ibu kita tengah pegang. Ibu kita marah. Ibu kita ada problem. Tak boleh video call. Kita pun nak tengok ular tu betul-betul. Kita dah bagi banyak dah tu. Takkanlah kita dah tipu lagi. Sekejap kita tanya ibu kita. Kita nak handphone jap. Kita nak tolong apa mani bayar. Wah, lepas tu kita katalah keluar. Kita ada luka tapi kita salah. Aik takkanlah. Lepas tu kita jawab balik tangan kita ada luka. Lepas tu kita kata awak dengan adik awak je. Kita kata kan kita kata kita ada luka. Lepas tu dia suruh bagi gambar. Lepas tu kita kata jap nak tangkap gambar. Lepas tu kita kata, dia kata okay. Lepas tu dia kata ha dekat awak dengan adik. Dia sebenarnya kita ambil kat Google tau tak? Kenapa tak ada X tu? Nampak tak ada ni? Nampak tak? Kita ambil kat Google je. Okay, lepas tu kita kata adik kita selamat. And dia kata sakitnya kat gambar tu. And dia kata, kita kata yes! Ular tu dah lari. And dia kata oh. Lepas tu kita kata nasib baik okay je. Lepas tu kita kata kenapa? Dia kata kenapa? Lepas tu kita kata tapi kita kenapa ular tu lari? Tapi kita apa? Ni kita kata tapi kita ular tu dah lari. Lepas tu kita kata kena pergi hospital. Apa? Sakit ya ke? Kita takut. Macam tu. Ibu kita dah balik. Oh. Dia cakap kena operate. Kita kata, anda sudah kena prank. And dia kata, ya ke awak ni? Dia masih. Aduh. Lepas tu dia kata, awak. Lepas tu, kita kata, anda kena prank. Hahaha. Tengah buat video. Okay. Lepas tu kita kata, cik. Best yang prank awak. Dia kata, awak. Lepas tu kita kata, terbaik. Dia kata, terbaik. And lah kita nak cek sampul bateri kita dah nak habis. Lepas tu kita kata bye. Lepas tu kata bye. Itu sahaja. Tapi saya memang lah. Tapi dia tak balas. Saya nak buat lagi. Assalamualaikum. Okay, ini je prank. Nanti saya akan buat lagi. Kalau dia ada kad online. Itu sahaja. Okay, ni part 1, sorry selok, apa tu? Sekejap je nanti saya buat lama punya. Okay, saya nak buat yang seram-seram lagi. Seram-seram, prank seram-seram ada benda rumah saya ni. Buat kali korang saya, cuba beranikan diri. Tak takut, dia datang tu betul je, tu takut. Okay. Sampai sini saja. Jumpa lagi. Bye-bye.